Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Okay, start. Start. Okay. Tunjuk ni apa? Start. Alif. Alif, pandai. Anta. Ni? Ta. Ba. Ba. Ni? Ta. Pandai ta. Dia. Ni? Sa. Sa. Pandai. Ha. Pandai dia. Ni? Bo. Ho. Ja, pandai. Pandai. Oh, pandai dia. Zal pandai. Oh pandai. Zal pandai. Si pandai. Oh pandai dia. Yo. To. Yo. To. Yo. Zo. Ni? Ain pandai. Ain pandai. Nga. Pandai. Okay. Ni pandai. Pa. Ha, pandai. Kop. Kop. Pandai. Ni? Bukan. Ni tengok ni. Ain. Ni apa? Ain. Kaf. Ain. Kaf. Ni tengok ni. Ain. Kaf. Oh, amin. Okey. Dan ni. Ni apa? Kaf. Senda. Tengok ni. Ni apa? Senda. Tengok. Dia dah tak nak tengok dah ni. Ni apa? Senda. Tengok mama. Ni. Ni apa? Tunjuk. Oh, pandai lah dia. Ni. Da. Da. Ni. Lam. Pandai. Pandai dia. Okey. Sekejap. Yap, yap. Ni apa? Nun. Pandai. Wow. Wow, pandai. Wi. Wi, pandai. Ha. Ha. Pandai dia. Okey. Wi, pandai. Ni? Ni? Ni apa ni? Ni apa? Yuk. Lam Alif. Alif. Pandai. Ya. Pandai. Ya. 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 Pandai. Ya. Okey. Amin. Jana amin. Amin. Love you. Love you. Bye-bye. Bye-bye.